Assalamualaikum. Hi guys. Hari ini Nana menghidangkan menu yang sangat sedap, iaitu ayam golek. Okay, ayam golek ni biasa, menu ayam golek ni adalah menu hidangan di bulan Ramadan, bulan puasa kita beli ayam golek kan. So hari ini Nana nak buat mukbang ayam golek. So tengoklah korang, dengan juicinya, dengan ada bumbun macam ni, memang sedap gila, confirm. Dan tambahan pula dia punya sos pencicah. Sos pencicah ni best, sangat-sangat best. Okay, kita makan. Makan-makan. Welcome back. Okay, so tengok ni ayam dia guys. See. Wow. Tengok sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan nampak hati dia. Terasa dia punya rempah ratus. Rempah ratus dia, dia punya bahan-bahan perapan untuk ayam golek ni terasa. Tak kerekut. Rasa yang cukup enak kan. Memang enak gila. Terasa dia punya masin, manis tu cukup lah orang cakap kan. Cukup. Kita cuba ya. Guna pencicah pula. Sedapnya. Teringat bulan-bulan puasa, makan ayam golek. Kita ambil dia punya kulit. Biasanya kulit dia, kulit yang golek lah ramai orang cari sebab best kan. Sedap weh, sedap doa weh. Ingat bula-bula puasa pula. Pergi bazar Ramadan semata-mata nak beli air golek. Oh, sedap ni. Harga dia pun berpatutan. Harga mampu milik orang cakap. RM15 je seekor, besar pula tu. Sedap. Tibanya alamat, tibanya soal yang ditunggu-tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sedapnya. Okay, kita cuba one bite. Bismillahirrahmanirrahim. Seronok sangat ni. Cuba. Sikit.
Mak Syam. Cuba bahagian isi pula, bahagian nada. Sedapnya. Gila boh. Sedap sangat, sedap, sedap lajuk. Apa kata? Ambil ni. Ambil sikit ayam. Ui, seronok eh. Juicy gila ayam dia, guys. Ayam dia juicy gila. Ni, eh. Balut, balut. Kita balut dia. Nampak tak, guys? Nampak tak kita balut dia? Cicah-cicah dia punya. Cicah ni, colek-colek. Ui, seronok ni. Sedap ni. Sumpah sedap. Terasa dia punya, apa ni orang cakap? Rempah ratu rasa, memang terasa gila. Sedap lah. Memang sedap. Dia punya ni pun boleh tahan pedas juga. Dah ambil salad, salad, salad. Tak sini. Okay, lepas tu ambil ayam. Bagi isi ni, biasanya ramai yang tak favourite. Ada yang favourite bagi isi kan. Kalau Nana-Nana kurang sikit bagi isi, tapi it's okay. I makan je apa yang ada. I tak memilih makanan. Tak suka memilih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap lah. Pedasnya. Sedap weh. Sumpah sedap. Apa tu kekuk-kekuk tangan ni ha? Makan dia punya sedap tu. Function lemon, ya. Yeah? Kita ambil daun ketumbar sikit. Ada lain lah kalau kita makan dengan daun ketumbar ni. Rasanya mantap. Sedap ya, sedap. Sedap. Kita minum air dulu, guys. Semangat makan sayur. Gelas pun warna hijau, guys. Makan, makan. Kalau bahagian isi ni jenuh sikit lah nak menghabiskan, ya. Bahagian dada ni sebab kurang bahagian dada, ya.
terkurang makan bahagian dada. Tapi bahagian dada lah yang kalau menu diet yang kena makan kan. Kita kurang bahagian dada guys. Tak suka sangat bahagian dada ni ha. Ayam dia juicy, fresh. Wih, seronok ya. Rasa dia punya nikmat dah. Jom kami. Okay guys, jom kita. Lemon. Sedap we lemon we. Lagi doa, ini adalah ayam yang paling banyak ayam makan dalam satu masa tau. Separuh ayam tu dah kira banyak bagi ayam, walaupun korang tengok badan ayam gemuk, comel-comel gemuk macam ni, cabi-cabi kan. Tapi sedap weh. Apa ni? Oh, kalau nak sedap lagi nanti ayam tunjuk, okey? Mana? Salad, munculkan diri anda. Kita ambil daun salad. Kan, daun salad ni kita ambil isi ayam, letak. Lepas tu kita ambil daun ketumbar sikit je, sebab yang kita kan kecil kan, sikit je daun ketumbar. Ok, lepas tu kita gulung dan cicah. Sudah. Ya Allah, nikmat ya, nikmat. Sedap weh. Sumpah sedap. Sedap. Salad guys, tak buat salad, alah batang je guys. Cicah. Memang so sedap. Kita makan lemon pula ya. Memang sedap lah. Okay guys, kita makan salad je lah. Makan sayur je lah. Lemon. Okay guys, so nak rasa sampai di sini saja video kita kali ini.
Okay guys, jangan risau makanan dekat depan ni. Kalau tak habis jangan risau, sebab dekat belakang tu ada lagi yang menanti. Okay. Nana minta maaf. Anda kata ada tersilap apa-apa dalam video ni, Nana minta maaf, minta ampun. Okay. Korang jangan lupa subscribe, comment and like. Okay. See you guys. Bye-bye.